yang tunduk sakit tu. Assalamualaikum dan selamat pagi Malaysia. Baiklah, kita mulakan laporan pada pagi ini dengan melihat terlebih dahulu paparan amaran yang telah dikeluarkan oleh Jabatan Meteorologi Malaysia. Amaran angin kencang dan juga laut bergelora kategori pertama dan kedua telah dikeluarkan di kawasan perairan Selat Melaka Utara dan juga kawasan perairan Phuket, yang mana ianya berkuat kuasa sehingga ke 6 Julai 2022. Berikutan ketinggian ombak boleh mencecah sehingga ke 4.5 meter, ianya adalah berbahaya bagi sebarang aktiviti perkapalan, bot-bot kecil, sukan dan juga rekreasi laut. Bila kita beralih kepada paparan imej kemeradar bagi tinjauan cuaca yang terkini. Alhamdulillah, keadaan cuaca dilihat cerah dan baik di kesemua negeri di semenanjung Malaysia, yang mana hujan serta ribut petir dilihat hanya lebih tertumpu di bahagian perairan Selat Melaka dan dijangka boleh bergerak masuk ke arah Pulau Langkawi tidak lama lagi. Begitu juga di negeri Sabah, keadaan cuaca dicerap adalah baik dan cerah di kebanyakan bahagian, yang mana hujan serta ribut petir pada kali ini lebih tertumpu di bahagian pedalaman dan juga bahagian barat negeri Sarawak dan dijangka boleh beransur reda dalam tempoh masa 2 hingga ke 3 jam sahaja lagi. Bagi ramalan sebelah petang ini pula, hujan serta ribut petir dilihat berpotensi untuk berlaku, terutamanya melibatkan bahagian utara, pantai timur dan juga pedalaman semenanjung Malaysia, juga melibatkan bahagian utara dan pedalaman negeri Sarawak dan juga di kebanyakan bahagian negeri Sabah. Baiklah, suka untuk saya ingatkan, keadaan hujan serta ribut petir ini boleh didatangkan dengan angin kencang serta boleh menyebabkan banjir kilat. Oleh itu, orang awam diminta untuk sentiasa berwaspada dengan sebarang kemungkinan yang boleh berlaku. Baiklah, sekian sahaja informasi cuaca buat kali ini. Jangan lupa untuk ikuti kami di laman Facebook, Instagram, Twitter dan juga YouTube Met Malaysia. Saya Khairatunisa Syamsuddin. Assalamualaikum.